Salam sejahtera kepada tuan-tuan yang masih sudi melihat video-video saya di channel Warclips. Dalam video kali ini, saya akan membawa anda semua untuk melihat-lihat bandaraya Paris. Okay. Saya berpeluang ke Perancis baru-baru ini sekitar penghujung bulan Macam selama lebih kurang 10 hari. Ya. Iaitu untuk melawat adik saya yang tinggal di Le Croissant. Okay, bercakap tentang Le Croissant. Le Croissant ini merupakan sebuah daerah di timur Perancis dan merupakan bekas kawasan pelombongan. Sebab itulah terlihat di Croissant ini banyak, dan dapatnya banyak kilang-kilang besi dan aluminium. Dan ia merupakan sebahagian daripada punca pendapatan penduduk di sana. Okey, sekarang kita sedang melalui jalan masuk ke Bandaraya Paris. Keadaan jalan sekarang agak sibuk dengan kenderaan kosong-kosong masuk ke Bandaraya Paris. Ini mungkin disebabkan hari ini adalah hari Isnin, hari bekerja, dan waktu sekarang pun sekitar pukul 12 tengah hari. Okey. Bercakap tentang jalan raya di Paris, dan di sini sama seperti yang ada di Malaysia. Ya, ada yang 2 lorong, ada yang 3 lorong. Cuma yang membezakannya, kebanyakan kenderaan melalui lorong paling kanan. Ya, dan lorong sebelah kiri disediakan untuk memotong. Okay, ini disebabkan oleh kenderaan di Perancis dipandu sebelah kiri ataupun left side. Okay. Okay, sila tonton video ini dan nikmati pemandangan di kiri kanan jalan, yes, sebelum kita memasuki Bandaraya Paris. Okay. Selepas video nanti, dalam video yang akan datang, saya akan membawa anda semua melihat-lihat Bandaraya Paris. Begitu juga dengan tiga negara yang lain yang sempat saya lewati, iaitu Belgium, Belanda dan Switzerland. Okay. Jadi sila subscribe channel ini, like dan share untuk anda menikmati video-video saya seterusnya. Ya, yeah. Okay, enjoy, bye bye.